Sementara itu, ketika kerancakan kempen Pilihan Raya Kecil Dun Chini, kewujudan pokok durian unik di kampung orang asli Melai Chini turut mencuri tumpuan. Menurut penduduk, pokok durian kampung setinggi kira-kira 50 meter dipercayai berusia lebih 120 tahun. Berdasarkan ketinggian drone ketika digunakan untuk merakamkan visual, tinggi pokok ini mencecah paras 50 meter. Setiap musim pokok durian kampung ini berbuah antara 200 hingga 400 biji. Menurut pengerusi Majlis Pengurusan Komuniti Kampung Melai, CBTU, saiz pokok sebesar 4 meter sudah wujud sejak lebih 3 generasinya. Tanam tak tahu, itu sebab datuk nenek moyang kita orang dulu pun tak tahu siapa yang tanam. Sebab masa saya lahir pun pokok ni dah ada dah sini dah. Mak saya lahir dulu pun pokok ni pun dah ada dah. Ha, maksudnya dia dah lama lah. Sampai sekarang pun dia masih berbuah? Ha, masih berbuah. Oh, macam ni dah tua sangat. Tak lama nak mati dah itu. Pok masa dulu sedap lah isi dia. Macam tadi lah sedap. Banyak tadi berbuah banyak? Ha, banyak. Adalah 100-200 biji pokok. Sekarang ni kurang sikit. Ha, kuranglah. Gambar dia dah tua dah. Malulah pokok dah tua, dia kurang aja buahnya. Musim berbuah pokok ini bagaimanapun sukar dijangka kerana kadang-kadang ia langsung tidak berbuah. Hasil pokok yang tiada pemiliknya sering dikongsi dan dinikmati semua penduduk kampung.